Sekurang-kurangnya 19 percubaan pembunuhan telah dibuat terhadap Ibrahim Traore sejak hari pertama beliau menjadi Presiden Burkina Faso pada 6 Oktober 2022. Pada usia hanya 37 tahun, Ibrahim Traore diiktiraf sebagai simbol revolusi dalam menentukan hala tuju Afrika di mana sudah lama kekayaan negara-negara di benua ini dicuri oleh Barat. Pemerintahan sendiri oleh pemimpin yang berani dalam menentukan nasib rakyatnya tanpa campur tangan asing menyebabkan Eropah dan Amerika Syarikat tidak senang duduk. Walaupun era penjajahan telah dihapuskan pada pertengahan abad ke-20, hubungan Afrika dengan Barat pada dasarnya masih dianggap sebagai satu bentuk penjajahan baru atau neo kolonial. Barat terus melihat benua Afrika sebagai tempat simpanan sumber alam yang perlu dieksploitasi. Ibrahim Traore dengan tegas telah menghalau tentera Perancis keluar dari negaranya dan menghalang sebarang pengaruh kuasa barat kembali mempergunakan negara itu. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat tentang seorang pemimpin yang muda dan berani sehingga dibenci oleh kuasa-kuasa barat. Dapatkan akses video eksklusif dan video terbaru dari APHD Channel dengan menyertai membership tekan link di bawah dan pilih eksklusif video. Terdapat lebih banyak dokumentari yang menarik di sini. Nama Burkina Faso mungkin asing bagi kebanyakan kita. Sehinggalah seorang pemimpin muda yang dilahirkan pada tahun 1988, iaitu Kapten Ibrahim Traore yang merupakan seorang Muslim Sunni, muncul membawa revolusi di benua Afrika. Walaupun presiden-presiden sebelum ini tampil memakai sut yang lengkap dan mahal, tetapi bagi Ibrahim Traore, beliau hanya memilih uniform ketenteraan namanya makin dikenali di seluruh dunia kerana berani mencabar keangkuhan barat. Bapanya yang merupakan seorang guru, manakala ibunya suri rumah dan sejak kecil, beliau dikenali dengan kecerdasannya serta mempunyai semangat patriotik. Ibrahim Traore menjadi Presiden Burkina Faso sejak rampasan kuasa pada September 2022 yang menggulingkan Presiden sebelumnya, Paul Henry Sandaogo Damiba setelah gagal mengekang ancaman pengganas militan. Burkina Faso adalah sebuah negara landlocked yang tidak mempunyai akses kepada laut di mana ia dikelilingi oleh negara Mali, Nigeria, Benin, Togo, Ivory Coast dan Ghana. Nama Burkina Faso diguna pakai pada 4 Ogos 1984 yang bermaksud tanah orang yang jujur. Ia mendapat kemerdekaan pada tahun 1960 daripada Perancis dan ketika itu dikenali dengan nama Upper Volta. Ibrahim Traore dilahirkan di Bondokui di barat Burkina Faso dan mendalami bidang geologi di Universiti Ouagadougou sebelum menyertai tentera pada tahun 2010. Beliau menamatkan pengajian sebagai pegawai dari Sekolah Tentera Georges Namonau. Selepas itu, beliau berjuang menentang kumpulan pengganas bersenjata atau militan. Beliau berkhidmat di wilayah utara dan tengah Burkina Faso di mana kawasan ini terjejas teruk sebelum menyertai misi pengaman PBB di Mali pada tahun 2018 dan dilantik sebagai kapten pada tahun 2020. Setelah menjadi presiden, Ibrahim Traore menumpukan perhatian kepada keselamatan di Burkina Faso dan menggalas tugas yang mencabar dalam menumpaskan kumpulan bersenjata yang secara beransur-ansur memperoleh kekuatan sejak serangan dilancarkan di Mali pada tahun 2015. Keganasan akan menimbulkan keganasan, jadi tidak hairan juga jika keganasan di negara-negara Afrika yang kaya dengan sumber bumi ini didanai oleh beberapa negara berkepentingan. Dalam tempoh 3 tahun sejak menjadi pemimpin negara Afrika Barat itu, Ibrahim Traore telah berjaya menghalau Perancis dari terus mengawal dan mencuri kekayaan hasil bumi Burkina Faso. Afrika tidak miskin dan sebenarnya sangat kaya. Disebabkan itu, negara-negara luar tidak berhenti menjajah benua ini. Menurut data dan laporan, terdapat emas di Afrika Selatan, Ghana, Mali, Sudan dan Burkina Faso. Manakala berlian pula terdapat di Botswana, Afrika Selatan, Namibia dan Republik Demokratik Kongo. Di Zambia pula, tembaga menjadi salah satu sumber bumi yang banyak. Sementara itu, di Republik Demokratik Kongo terdapat kobalt yang sangat banyak di mana ia dapat membekalkan lebih separuh daripada keperluan dunia. Banyak negara Eropah mencapai kemodenan dengan menganggap mereka sebagai negara kelas pertama dengan menjarah hasil bumi di benua Afrika. Afrika kehilangan hampir 89 bilion setahun dalam aliran kewangan haram melalui pengelakan cukai dan kecurian. Jumlah ini sebenarnya lebih besar daripada bantuan yang kononnya diberikan oleh pihak barat. Walaupun era penjajahan secara rasminya telah berakhir, kemerdekaan sebenar masih belum dicapai oleh kebanyakan negara-negara di Afrika. Dengan menyalurkan wang kepada ahli-ahli politik yang korup juga dapat memastikan sesebuah negara terus bergolak. Burkina Faso berada dalam kawasan panas bagi kegiatan ekstremis kejam yang membunuh orang awam. Kira-kira 40% wilayah di Burkina Faso berada di bawah kawalan kumpulan yang dikaitkan dengan kumpulan bersenjata seperti ISIS di wilayah Sahel Afrika Barat. Kumpulan bersenjata haram seperti ISIS bersifat oportunis secara semula jadi. Oleh itu mereka telah masuk ke negara-negara yang terdapat kemiskinan, rasuah dan konflik agama seperti di Afrika Barat. Ketika ini, Burkina Faso telah menghalau semua tentera Perancis dan menguatkan hubungan dari segi ketenteraan dengan negara musuh barat, iaitu Rusia dalam membantu menangani pemberontakan bersenjata. Terdapat laporan dan khabar angin yang tidak dapat disahkan di mana menyatakan Korea Utara menghantar 700 komando ke Burkina Faso untuk membantu Presiden Ibrahim Traore. Dalam era di mana pemimpin Afrika sering dilihat sebagai boneka berkepentingan barat. Presiden Ibrahim Traore sedang merintis laluan dan identiti tersendiri. Pada usia 37 tahun, pemimpin muda ini dengan berani mencabar cengkaman kuasa kolonial, menolak institusi kewangan gergasi barat dan mengutamakan kedaulatan negara berbanding pengaruh asing. Cara kepimpinannya telah mencetuskan perdebatan, malah terdapat juga kritikan yang dilemparkan. Ramai yang menganggap beliau sebagai penggerak revolusi yang amat diperlukan di benua Afrika buat masa ini sejak memegang tampuk pemerintahan pada tahun 2022. KDNK negara Burkina Faso meningkat dari 18.8 bilion kepada 22.1 bilion sekaligus menepis ramalan bahawa ekonomi negara itu akan runtuh selepas diambil oleh pemerintahan tentera. Pembaharuan ekonomi yang diambil beliau ialah dengan melakukan perubahan radikal terhadap perbelanjaan kerajaan di kebanyakan negara Afrika, para pemimpin dan ahli politik selalunya hidup dalam kemewahan yang berlebihan sementara rakyat biasa bergelut. Oleh itu, beliau telah memotong gaji menteri dan ahli parlimen sebanyak 30% manakala menaikkan gaji kaki tangan awam sebanyak 50%. Beliau juga masih mengekalkan pangkatnya sebagai seorang kapten dalam tentera walaupun sudah menjadi seorang presiden. Selama beberapa dekad, hasil bumi seperti emas, kapas dan hasil pertanian di Burkina Faso hanya mengkayakan syarikat asing sementara rakyat kekal dalam kemiskinan. Kerajaan Burkina Faso ketika ini mahu memastikan kawalan sepenuhnya ke atas hasil sumbernya terutama emas. Negara ini adalah salah satu pengeluar emas terbesar di Afrika dan pada tahun 2023 ia merupakan pengeluar emas keempat terbesar di benua itu. 173 tan emas telah dicuri oleh Perancis dari Burkina Faso dari tahun 2012 hingga 2016. Perancis mempunyai rizab emas keempat terbesar di dunia, iaitu sebanyak 2436 tan emas di dalam peti besinya di Bank de France walaupun tidak ada satu pun lombong emas di Perancis pada tahun 2023. Burkina Faso menghasilkan kira-kira 57 tan emas yang merupakan kira-kira 1.8% daripada pengeluaran emas global. Pengeluaran emas negara itu merupakan sebahagian besar daripada pendapatan ekspor dan hasil kerajaan. Oleh itu, negara ini bercadang untuk meningkatkan pengeluaran emas melalui penubuhan pelombongan tempatan di bawah kerajaan. Kerajaan Burkina Faso tidak merampas lombong emas sedia ada, sebaliknya membelinya dari syarikat-syarikat asing. Pada April 2025, Burkina Faso memberikan lesen pelombongan industri kepada syarikat Rusia Nordgold untuk projek emas baru. Selain itu, kerajaan telah membangunkan juga sektor perindustrian Burkina Faso dengan membina kilang pemprosesan tomato pertama negara itu dan kilang pemprosesan kapas kedua untuk memecahkan kitaran eksport bahan mentah yang telah lama melemahkan ekonomi Afrika. Industri seperti ini bukan sahaja menyediakan pekerjaan untuk ribuan rakyat Burkina Faso. Tetapi juga mengurangkan kebergantungan negara terhadap barangan import, sekaligus mengukuhkan ketahanan ekonomi. Strategi lain yang mahu dilakukan oleh beliau adalah dengan meningkatkan pendidikan dan peluang ekonomi bagi wanita dan belia. Ibrahim Traore dilaporkan telah menolak tawaran dari Arab Saudi untuk membina 200 masjid di negara itu, tetapi menggalakkan kemasukan pelaburan dalam infrastruktur kritikal seperti sekolah hospital dan perniagaan yang boleh mencipta pekerjaan untuk rakyat. Baginya, Burkina Faso sudah mempunyai jumlah masjid yang mencukupi dan banyak daripadanya masih tidak digunakan sepenuhnya, tetapi memerlukan banyak projek yang akan memberi manfaat langsung kepada rakyat. Presiden Ibrahim Traore juga mahu mewujudkan autonomi ekonomi supaya Burkina Faso tidak perlu bergantung kepada bantuan kewangan dari luar. Beliau telah menolak bantuan yang ditawarkan oleh IMF dan World Bank. Dengan tegas menyatakan, Afrika tidak memerlukan negara barat untuk membangun dan tidak boleh terus diperhambakan oleh hutang-hutang asing. Kenyataan oleh Presiden Ibrahim Traore ini disokong oleh ramai rakyat Afrika yang telah lama merasakan bahawa sumber bumi di benua yang kaya dan luas ini cukup untuk pembangunan. Negara-negara Afrika sudah terlalu lama bergantung kepada pinjaman asing yang diketahui mempunyai syarat yang lebih banyak mendatangkan keburukan. Apa yang dilakukan oleh Presiden Ibrahim Traore bukan sekadar langkah politik tetapi ia adalah seruan untuk rakyat benua Afrika bangkit berdiri di atas kaki sendiri dengan visi dan dasar strategik yang jelas oleh Presiden Ibrahim Traore negara Burkina Faso akan dapat melalui transformasi yang luar biasa dengan hasilnya yang bakal dilihat dalam beberapa tahun akan datang ia adalah satu perkembangan yang patut diberi perhatian membuktikan kepimpinan yang mendahului kepentingan rakyat disokong oleh aspek kekuatan dalaman dapat memajukan negara walaupun sudah sekian lama melalui era ketidakstabilan politik dan kemiskinan